Baru. Live. Hai. Live. Hai. Live ke? Live betul biar betul kau live. Ambil gambarnya dulu. Ya, sekarang hari ni kita belajar cara membuat Bubur hijau. Dengan akak cantik. Oh, cantik. 1 6 9 9 2 3 6 4 Jadi macam mana? Sikit lagi boleh lah ni. Sekejap lagi kita nak panaskan balik. Masak lah ni. Jadi kan? Hai. Oh, gila ni. Live. Hai.